bersama saya Uwais dan saya Nasuha, pengacara Segar TV PSS. Pada 31 Oktober yang lepas, telah diadakan majlis pelancaran Duta Sasya Karamah Insaniah peringkat sekolah. Majlis berlangsung dengan lancar dan dihadiri oleh dua orang pegawai perhubungan sekolah unit PDRM. Majlis pelancaran Duta Sasya ini telah dirasmikan oleh Guru Besar Bonda Faidah binti Abdul. Mari kita saksikan peristiwa sepanjang majlis ini. Jom! Majlis dimulakan dengan bacaan ikrar Duta Sasya oleh Ani Imran dan diikuti bacaan doa oleh Uwais Al-Qarni bin Syukri. Melalui pembentukan sasya, adab dan integriti, yang menjadi tonggak ketuanan dan ketamadunan, ke arah Malaysia Madani. Majlis kemudiannya diteruskan dengan bacaan teks Duta Sasya Karamah Insaniah 2023 yang telah dibacakan oleh Balkis Sanania dan Fakihah Iris binti Suhaimi. Kemudian diteruskan pula dengan ucapan daripada pegawai perhubungan sekolah unit PDRM Daerah Setiu sebagai Duta Sasya dalam menguar-uarkan garis panduan salah laku seksual dan buli di institusi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia, dan diakhiri dengan ucapan perasmian oleh Puan Guru Besar Bonda Faidah binti Abdullah. Dan seterusnya menggunting reben banting sebagai gimmick perasmian program Duta Sasya Karamah Insaniah peringkat sekolah 2023. Sekian kami melaporkan untuk Segar TV PSS. Segar TV terbaik. Bye. Bye.